Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk berita-berita yang hangat hanya di Connect TV News. Sekian dan terima kasih. Zeti Anwar bersikap no action, talk only. Menyentuh isu berkaitan bekas Gubernur Bank Negara Tan Sri Zeti Akhtar Aziz, beliau beruntung kerana Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim hanya bersikap no action, talk only. Dari pemerhatian sejak menjadi PM, Anwar langsung tidak menyentuh persoalan yang pernah dibentangnya ketika masih bergelar pembangkang. Zeti, saksi utama kes 1MDB, mampu menghela nafas panjang bila cuti sakit beliau berpanjangan sehingga melepasi tempoh cuti bersalin. Beliau boleh menghadiri ke majlis lain tanpa perlu dirisau diheret ke mahkamah bagi memberi keterangan. Ketua Pembangkang Anwar Ibrahim bimbang kekurangan usaha kerajaan bagi meningkatkan keyakinan rakyat terhadap institusi kewangan negara ekoran penglibatan beberapa pegawai bank berpangkat tinggi dalam siasatan skandal 1MDB. Beliau berkata Bank Negara Malaysia belum memberi penjelasan mengenai dakwaan penglibatan bekas gubernurnya Zeti Akhtar Aziz dalam skandal 1MDB. Apa yang Anwar berani lakukan terhadap Zeti sepatutnya dibawa ke mahkamah. Hanya mengeluh pada media dan kemudian mencipta istilah baru untuk digunakan sebagai alasan. Anwar Ibrahim perlu membuktikan kredibiliti beliau dalam isu Zeti dan suaminya serta penglibatan mereka dalam kes 1MDB. Bukan sahaja, dakwaan bekas peguam negara Tommy Thomas mengenai Zeti juga perlu diambil dan disiasat dan diambil tindakan. Bukan hanya berfalsafah dan retorik yang berbelit dalam hal ini, Anwar akan dinilai rakyat.